Arif daripada Jabatan Kejuruteraan Mekanikal Automotif. Deklamasi sajak saya tajuk Malaysia Merdeka. Bangsa aku, kemerdekaan ini milik kita. Perjuangkanlah, pertahankanlah. Kemerdekaan ini sudah 65 tahun ia berlaku. Kini, lihatlah negara kita ini yang cemerlang, gemilang dan terbilang. Bangunlah bangsaku, bangunlah bangsaku. Semarakkan kemerdekaan kita ini dengan satu semangat, satu matlamat. Negaraku Malaysia.